Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB sedang berusaha mencari lebih ramai usahawan produk halal di negara ini bertujuan memberi peluang kepada mereka melebarkan sayap ke peringkat antarabangsa. Pengerusi PUNB Tan Sri Muhammad Ali Rostam berkata industri halal di seluruh dunia kini semakin meningkat, namun ekspor negara untuk produk halal disifatkan masih rendah berjumlah RM39 bilion. Beliau menjelaskan daripada 5,726 syarikat halal yang berdaftar di Malaysia, hanya 2,290 atau 40% terdiri daripada syarikat Bumi Putra. Menerusi usaha itu, pihaknya percaya industri halal berpotensi memacu pertumbuhan ekonomi negara selain meningkatkan keuntungan usahawan Bumi Putra terutama dalam PUNB. Saya percaya jika usaha kita ini berjaya, bilangan produk halal akan meningkat keluar sebab mereka dah boleh ekspor kan. Kita di Malaysia tak cukup pasaran. Kan? Macam kita penduduk apa ramai. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program perjumpaan PUNB bersama usahawan produk halal di iCrow. Sasaran utama PUNB adalah usahawan yang menceburi bidang industri makanan dan minuman, makanan kesihatan, sejuk beku, pemprosesan daging dan produk berasaskan agrokultur. Seramai 179 usahawan daripada 913 peniaga Bumi Putra yang berdaftar dengan PUNB dikesan masih aktif dalam perniagaan sektor makanan dan minuman FMB di seluruh negara sejak 1992. PUNB juga mengenal pasti 5 syarikat yang layak untuk dikembangkan produk mereka di peringkat antarabangsa. Namun ia masih menunggu kelulusan dari pihak Pure Good Hub PGH, Dunia Melayu Dunia Islam yang bertanggungjawab memasarkan produk berkenaan ke negara lain khususnya Singapura dan China. Kira-kira 430 pelajar kurang berkemampuan dari sekitar Parlimen Masjid Tanah menerima bantuan persekolahan bagi sesi persekolahan 2018. Setiap pelajar menerima peralatan sekolah termasuk beg, kasut dan baju sekolah berjumlah RM200 seorang. Ahli Parlimen Masjid Tanah, Datuk Mas Miranti Samsudin berkata sumbangan berkenaan dibuat awal supaya maklumat pengagihan bantuan berkenaan sampai kepada golongan sasar. Ia juga bagi memudahkan ibu bapa mengatur perbelanjaan persekolahan anak-anak serta keluarga. Sumbangan berkenaan diharap dapat meringankan beban ibu bapa menjelang sesi persekolahan kelak. Memang sengaja memilih tutup saja sekolah dan kita berikan supaya satu maklumat sampai dan supaya mereka ibu bapa tidak dapat tidak membuat persiapan. Selalunya kita buat hujung kan, so ibu bapa dah beli kasut dan sebagainya, dan kita buat awal supaya sekurang-kurangnya mereka dapat mengatur perbelanjaan untuk perbelanjaan yang lain. Beliau ditemui selepas menyampaikan bantuan persekolahan kepada pelajar kurang berkemampuan sekitar Parlimen Masjid Tanah di Masjid Tanah. Sementara itu, rata-rata penerima mengucapkan syukur dan terima kasih kepada pihak kerajaan yang prihatin terhadap nasib mereka. Perasaan gembira lah sebab dapat bebankan, kurangkan beban saya sikit lah. Saya berterima kasih lah pada yang memberi sumbangan ni yang dapat meringankan beban saya untuk anak sekolah. Bukan sekadar mentadbir negeri, malah barisan kepimpinan Kerajaan Negeri Melaka juga mempunyai bakat terpendam dalam bidang lakonan, nyanyian dan tarian. Ini terbukti apabila Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob, Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun, Barisan Esko Kerajaan Negeri serta ketua-ketua jabatan berkongsi pentas bagi menjayakan persembahan teater musikal secebis kisah Melaka Gemilang Zaman Alauddin. Pementasan istimewa sempena hari jadi Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob ke-79 di Kompleks Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Melaka iCrow itu dituntun seramai 1,000 orang menggabungkan seni tari, muzik dan lakonan yang digarap bersandarkan pemerintahan zaman Kesultanan Alauddin Riwayat Shah. Teater muzikal yang berlangsung selama 3 jam itu mempunyai 3 segmen iaitu pelabuhan, pasar dan balai santapan. Menurut Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Seri Naim Abu Bakar, persembahan berkenaan merupakan produk SUK Production. Sebenarnya idea yang telah dilontarkan oleh Tun ialah sambil kita bekerja itu negeri Melaka ini sebagai negeri pelancongan, kita juga mempunyai bakat-bakat yang terpendam.
terutamanya di kalangan contohnya Tun sendiri, Yang Amat Ketua Menteri dan isteri, begitu juga di kalangan ahli exco. Penonton yang ditemui pula berharap pementasan seperti itu dapat diteruskan di masa akan datang. Bangga kerana dapat pemimpin yang secara spontan untuk rakyat Negeri Melaka. Daripada apa yang saya belajar hari ini, saya dapat mengenal lagi sejarah-sejarah Melaka yang saya tak pernah mengetahui. Turut menjayakan persembahan muzikal berkenaan ialah Sabri Yunus. Sekian saja paparan berita dari Melaka. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya.